Ya, saudara, pameran halal antarabangsa Malaysia MIHAS Dubai 2024 berupaya melepasi sasaran awal RM1 bilion jualan ekspor yang ditetapkan sebelum ini. Menetapkan sasaran baharu RM1.2 bilion. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, pameran julung kali diadakan di luar Malaysia itu menterjemahkan pencapaian penting bagi industri halal negara. Dengan mencatat kejayaan luar biasa melalui jualan ekspor bernilai RM500 juta pada hari pertama penganjurannya. Ikut fokus RM1 bilion, tapi sebenarnya mereka pada hari ketiga besok mereka akan dapat RM1.2 bilion. Bagaimana yang saya ucapkan malam tadi. Jelasnya, penganjuran ini juga telah meningkatkan ekosistem halal Malaysia dengan menyediakan platform untuk 215 syarikat tempatan menonjolkan kecemerlangan dan kepelbagaian produk serta perkhidmatan halal, sekaligus membuka lembaran baharu bagi perniagaan menembusi pasaran Asia Barat dan Afrika Utara MENA yang kini mencecah lebih 490 juta pengguna.